sekarang ni 44 45. Masa kita tengah tidur geng-geng ni semua. Ni nak pergi China ni. Tiba-tiba je kan Azim malam cakap nak pergi China, hari ni kita pergi kan. Semalam dia call, dia cakap nak pergi China. So I lab datang sini. Hari ni kita pergi China. Dalam sehari je. Book flight. Lepas tu book hotel. Pelau tak kan? Massage. Masuk vlog. Dah masuk je, I tak delete vlog ni. Massage halal kan? Massage halal. 5 minutes later. Nah ni flight pukul 6. Sekarang pukul berapa dah? Kita kat China dah lah. Welcome to Shenzhen. Pukul 6 saja weh. Tak sampai China kita lagi. Dah sampai dah. Sini ada ni. Sini ada Malay immigration di Singapore. Miss flight semua ni. Ni dorang ni miss flight. Semua ikut. So kita tukar 10 PM eh. 10 PM. Sampai sana 2 AM. Tadi kita macam bola tau, kena tendang tau. First kita self check in tak boleh. Self check in kena tendang. So dia suruh pergi counter. Counter kena tendang, dia suruh pergi depan sikit. Padahal kita datang awal, kita makan sikit je. Masih awal lagi. Last dia tendang sampai dia punya flight miss lah. Sampai tak boleh check in. Masa dah tiba. So dia tukar flight bagi kita. Inilah AirAsia. AirAsia. Selain kita kan, tadi ada orang kenal juga kan. Ada yang tu abang kenal tak sama? Mak Saleh perempuan pun kenal. Abang satu pun kenal tu. Abang kena Melaka tu. Haa Melaka. Jangan nak AirAsia guys sebab ni. Tak payah lah. Sedih lah. Kita nak morning dekat Shenzhen. Morning dah cunah. Expect kita punya target ni sampai China, Shenzhen pukul 10 kan? 10 pagi. Lepas tu check in hotel, kita terus pergi shopping. Last tak. Ni rumah ni, apa dah Nintendo Switch lagi dua orang. Apa boleh buat? Buat gitar tak? Alah. Ni, pasal ni. Ni masalah ni, kita datang ni tak lewat. First thing tak lewat. Lepas tu kita nak self check in tu tak lewat masa tu. Tak boleh. Dia tendang tak apa. Kita pergilah counter. Counter dia suruh kita pergi counter yang lain. Lepas tunggu dia suruh pergi counter yang lain lagi. Itu yang lambat. Buat sampai kita lambat. So sekarang ni mereka nak tukar flight tetapi mereka nak penalty kita. So macam manalah? Macam mana? Penalty? Kena bayar penalti. Ni bukan pasal nak bayar ke tak nak bayar. Ni bukan pasal duit ni. Ni pasal satu barang. Kalau you cakap baik-baik, okey lagi. Tapi yang kejar dekat sini punya perempuan tu, dua-dua kaunter pun, dia macam mana? Suka mak bapak dia. Kita cakap tak cakap habis, dia tak dengar. Dia nak shoot balik. Dia keep shoot balik. Dia macam kejar pagi dia tak syok. Tak tahu nak tunjuk muka dia ke tak. Aku pun nak respect. Tapi harap mereka respect lah kita sikit. Baru aku respect mereka kan. Tahu-tahu kita pi Shenzhen Airline. 5 minutes later. Relax lu bro. Memang bodoh sekali. Hey, ni bukan sekadar cincai-cincai kita nak cakap bodoh. Tak boleh. Tetapi kita ni memang api dah naik lah tadi. Memang dah naik lah. Bukan hal kita pun. Suruh check balik CCTV. Hey. 6.5 hours later. What do you want to eat? What do you want? Ayam. So now we want to go to the China again. In this video, I'll try to speak in English. Because how are you? Yeah. Because the people they request English. If you want to see Malay, we got Hazim cover. Yeah. You want Malay, the another girl. Where's the girl? The girl not yet come. The girl not yet come. She also do the Malay vlog. So I will cover the English vlog today. We are going to the China. So go to the Elf Bar company and do some video. What do you eat? What do you eat? Today we eat the rice that have chicken. Chicken chopped rice. Yeah. We actually the fly feel like this Just now we morning 3 reach here. The plane is 6. Okay, then I don't know what happened. The flight miss. We all together 7 people miss the flight. 6 people is it? 6 ah? 6. 6 people. The flight fly away. The luggage jump out.
Then we people cannot check in at the counter. Self check in also cannot. So they change the flight. The AirAsia, they penalty us. They change 10 PM. So we need to fly 10 PM. Now we come early. It's also not early already. It's also very late already. But we already check in. So anything, we update later. Chicken Lai already released. Finally, this also released already. This is actually our Malaysian singer. Welcome to Jeddah. Welcome to Kedah. Jeddah. Jeddah apa? Jeddah. Jeddah. She want go to Dubai. Bukan Dubai. Bukan Dubai. Mekah. Mekah. She is sungai petani. Same. Gang, aku ni hari ni kita ada masalah sikit. Kawan Adrian tu, namanya Adrian juga. Hari ni kita miss flight tak apa. Dia punya belt patah. Nizam tu yang pakai headphone tu, headphone dia rosak. Adrian dah sampai dekat KLIA. Adrian punya backpack lupa nak bawa. Sekarang ni tengah tunggu lalamu. Apa hal lah hari ni, aku tak tahu lah. Dia macam sway sikit tau. Banyak masalah sikit. So kena tunggu lalamu. Lalamu dia pakai motor. Adrian bagi tip sikit lah. Sebab dia one way trip. Adrian punya isteri, dia tolong Adrian call lalamu pakai motor. Motor pun jimat. Okay, so dia one way trip. Dia main sini terus. One way trip daripada Kuchai Lama sampai KLIA lalamu. Tolong bawa barang RM33. So Adrian talk dia sikit-sikit lah. Tak banyak pun. Okay, sikit-sikit lah. Boleh. Kau bagi dia RM20. Bagi dia happy. Sebab dia dah tanya Adrian punya wife nak straight ke, nak urgent ke tak urgent. So kalau urgent, dia terus main. So terus main, mungkin dia skip beberapa customer. Adrian talk up lah dia sikit. Tesla. Hah? Tesla di mana? Tesla rumah. Saya lupa bawa saya punya bag. Saya suruh lalam move. You orang mana? Sabar. Oh, sabar. Hai. Masuk vlog terus. Boleh. Mai. Thank you. Okay, thanks bro. Nak balik Sabah? Jam 9. Okay. Thanks. Boleh tak? Boleh lepas tak? Macam tak boleh. Boleh masuk video tak? Masuk video boleh? Nah bro. Betul lupa. Thanks bro. One way trip. Thanks. Hah? Boleh. Aku dia. Adrian lo dia jauh. Oh, itu tadi nama. Ya, Adrian lo dia jauh ah. Betul tak? Thanks kepada brother ni. Betul thanks tu. Dia one way trip. Oh, thanks, thank you. Okay, thanks. Happy. Gelok macam ni, boleh nampak satu fans dekat luar. Dia orang Sabah juga, dia nak balik Sabah. Lepas tu ngam-ngam, back Adrian sampai. Back Adrian. Siapa rap? Isteri I rap. Ni rap makanan. Okay, kali ni pergi sana, I nak beli banyak barang. Check. Okay, selamat. Bang, tandas ada? Oh, okay. Tandas. Aduh, sempit gila. Tandas dulu, nanti kena rest 4 jam. KL, usually ke Shenzhen 4 jam. Okay, so kena pergi tandas dulu. See you all at Shenzhen. Sure, nachos. Okay, let's go. Finally, kita dah sampai. We are already reached the Shenzhen. Welcome to Shenzhen. Tomorrow is our busy day. Supposedly, we reach very very early today. Today actually is our shopping day. But after overall, what to do? Miss flight. So we today is the waste. The whole day we waste. Now it's already 2 AM. It's Adrian versus Adrian. Hey, vlog Melayu. I got vlog English. English. It's English. Yeah, English. You mix up, Malaysia. Masih panda ya. 16 lah. 16 Celsius. Today, right now 2 AM is 16 Celsius. Right here Celsius. Now I show you the China Airport. This is the arrival China Airport. Welcome to Dubai. Welcome to Dubai. You wrong plane. Sorry, it's supposed to be Umrah, you know. Umrah, you wrong place. Ni hao. Our big boss at the back. Big boss. What up, guys? After so many hours, and then
the immigration, and then still need to take luggage, and then still need to pass through the custom. Now we at the arrival. I also don't know what to call. Here. Show you. So big, see. So big. Big. But nothing much thing. KLIA do many things. A few inches later. Ayo, sekali lagi. Kita sampai dekat China. Bulan, dua bulan lepas, kita ada Waka punya invitation. Kali ni kita ada Elfa punya invitation. So, kali ni kita datang ramai sikit orang. Tetapi, sama juga. Miss flight. So, dia kira 3 hari je. Hari ketiga lepas 12, okay? So, hari ni hari kedua. Esok hari ketiga. Lepas tu balik dah. Hari keempat kita balik dah. So hopefully kita dapat sempat untuk buat vlog secepat mungkin. Esok nak visit kilang. Lepas tu mungkin ada masa kita pergi shopping sikit. Elf Bar lah, kita visit kilang Elf Bar. Okay. Finally, dah sampai hotel. Not bad juga hotel ni. Besar. So dekat sini, oh fan. Fan, buka. Koridor dah benda ni. Okay. Oh, aircon. Kenapa lah? Fuh lah mak, high tech gila. Pagi sejuk sekali. Ni hotel dia. Okay kan? Boleh tahan. Finally. Kita continue. Esok. 6 darjah dekat sini. 6 degree. You see they all wear the long pants ah. You see me ah. Get hot, but it's really cold. Slot panjang? Slot panjang? Slot panjang? Tak pendek.